pemain naturalisasi negara Mohamadou Soumareh dilaporkan menerima tawaran dari beberapa kelab di sekitar Asia sebelum mengesahkan perpindahan ke Johor Darul Takzim. Menurut perkongsian ejen pemain, Insa Project Global Group di laman media sosial Instagram, terdapat pasukan dari Korea Selatan, Jepun dan Qatar yang berhasrat untuk mendapatkan khidmat Soumareh. Namun, bekas pemain sayap Seri Pahang itu memutuskan untuk kembali beraksi dalam saingan Liga Domestik tempatan dengan menyertai JDT setelah menghabiskan masa setengah musim di Thailand bersama Polistero FC. Penghijrahan Soumareh ke JDT menyaksikan kelab itu kini memiliki dua pemain sayap utama pasukan kebangsaan di samping Safawi Rasik selain mempunyai pemain import Gonzalo Cabrera. Tidak hanya tiga pemain tersebut, skuad kendalian Benjamin Mora turut mempunyai dua pemain sayap lain di bangku simpanan iaitu Ramadan Saifullah dan juga Akia Rashid. Selain Soumareh, JDT juga melengkapkan perpindahan bekas ketua pasukan Safiq Rahim bagi menghadapi saingan Liga Malaysia pada musim ini.